ada di muka, ha, maka wajib kena buang jikalau boleh buang. Dan bukan muka saja, pada tangan, pada kaki wajib kena buang. Contohnya tangan dia ada sisi ikan, nak wajib kena cabut dan basuh biar rata atas kulit tadi. Kalau tudung dengan kulit sisi ikan, tak sah. Tudung dengan lilin, tudung dengan lecu, tudung dengan maskara, tudung dengan eyeshadow, tudung dengan foundation bedak, air tak kena di pipi, tak sah wuduk. Nak? Haa. Dah, hari orang sanding, mengating, raja sehari. Ha. Abang Andang mari pukul 11 pagi. Nak? Mana? Robek muka. Robek terus muka, buah hitam gula. Nah, abang dulu mau Andang. Kau tukang, ya, dia ni abang Andang. Laki tapi macam puan. Tangan gini amal tangan. Lembek kole-kole. Boleh bapak jatang pergi robek muka anak puan kita. Dah nak make up sangat ke puan, ha? Tukar pegang muka. Faham? Bapa bapak jatang. Eh, tak apa ustaz, dia jenis lembut gitu. Haa lah, lembut. Tak kerah. Haa. Budak tahan nak lari. Haa tak? Haa. Kena ke dia? Nah, tak boleh lembut, lembek pun dia jenis jatang, tak boleh. Bukan mahram. Tak boleh. Haa. Haa. Setuh-setuh muka gitu. Dah 3 jam baru siap make up. Nah, nikah. Haa. Dah boleh orang bang lohok. Nah, siap make up. Nah, kedua nak naik pelamin. Lepas tu nak rambak mulai mekap, nak ambil wuduk, nak main lahur ke sanding dulu. Mari malaikat ilham. Dia pun kata ke pengantin, lahur ni kena rambak semula mekap. Mayang lahur dulu biar sudah. Tak gini kau. Faham? Ha. Setan kata, Allah, nak senang nak boleh siap tak ni. Mu nak tunggu pulak berjam-jam. Tinggal sekali semayang. Kan sokmo-mo. Sekali sokmo hidup. Pengantin ikut mana? Ha? Tang Seri Tang. Tak. Eh? Tak percaya? Pergi tanya mak pengantin. Mak, eh. Diorang bang luhur lah ni. Muka kita baru siap make up. Dah nak mayang ke? Nak kena rombok pulak. Nak sanding ke dua? Mak ni tak. Tak salah-salah-salah lah. Sanding dulu. Mok setan. Ha dah, senang aje. Nah, ha gitulah. Jadi habis setan kerana raja sehari. Nah. Habis sanding selah baju ku 3. Dah baju 4 pasang. Nah, mula-mula baju kurung kain soket. Yang kedua teluk belanga pula. Yang ketiga ciong sang. Pakai macam Cina. Nak. Jatang. Topi ada rambut. Baju Jet Li. Berat menana. Orang apa asal pula? Tak. Adih ingat asal-asal. Fahami asal. Tak mayang kau. Nak. Bagian kawan-kawan mari pula. Nak temu mata. Nampak? Anak dari mana? Tu dalam rumah. Ya, jumpa. Nampak? Haa, adik Su. Dah mayang terus dua waktu. Jadi setan sehari. Bukan raja sehari. Faham? Haa. Kata dah dekat mana duduk. Luar tak ada pun, berdia. Nak ah, setan sehari kat mana? Dalam. Haa. Berapa orang setan sehari? Dah tak mayang orang bolok ni. Dah mayang setan. Haa. Tak kira nikah tak nikah. Haa. Ni perintah Allah. Faham? Haa. Nak sobek muka, nak apa, nak khobek ke? Nak ambil wuduk dulu. Faham? Jangan wui batal. Kali kalau orang bang, mayang. Tak ada masalah. Bukan orang marah umur nak make up. Sekali situ. Nak? Ha, tapi siapa dok semayang? Ngatin. Nak? Ngatin lelaki tak mayang tau. Dah makan sup ni. Lama mana? Nah, tengah hari. Orang telur pakar ni, samping. Dah pakai di sapi bukan gilah gitu. Cakai pelekat. Dia kena orang pandai pulak. Nak? Haa, bagian pengantin.
Belik kau ni, pulah kau ni, terik kau ni, penyak waktu bit.